I gave you my heart. Hai, assalamualaikum. Okay, hari ini saya nak bercerita tentang gigi geraham. Jadi dekat sini ramai mengatakan mereka takut nak cabut gigi geraham atas sebab-sebab beberapa faktor, iaitu takut tak boleh nak punya makanan, dan kedua yang paling utama sekali adalah kerana takut sakit, takut demam. Sebab ada mengatakan mereka demam selepas cabut gigi geraham. Okey, jadi untuk kita mencabut gigi geraham tanpa rasa sakit sekalipun, walaupun sikit, anda cuba perlu guna tips-tips yang saya akan bagi ni. InsyaAllah dia akan membantu anda untuk mengurangkan rasa sakit ataupun tidak rasa sakit langsung. Macam saya, cerita pengalaman saya masa cabut gigi geraham masa 2 tahun lepas adalah saya punya gigi geraham ni sakit on off. Biasanya kita sakit gigi ni dia menangkap ke urat. Jadi kita akan sakit sekejap, lepas tu dia akan hilang. Sakit sekejap dan dia akan hilang balik. Jadi dekat sini lah sesetengah orang dia tak nak cabut. So dia tak nak cabut, dia sakit, progress nak cabut balik. Okay. So dekat sini saya nak ceritakan macam mana tahun lepas di mana saya sakit gigi geraham yang apa orang cakap on off. Saya menangis sebab saya tersalah makan. Sekali tu saya tersalah makan dan sakit ni memang tak boleh hilang. Dah sehari dua hari memang tak boleh hilang. Jadi dia berdenyut sampai ke kepala, sampai ke memang dia memang tarik betul-betul urat kepala, terpaksa urat kepala untuk menghilangkan sakit gigi tu. Jadi memang orang yang sakit gigi geraham dia yang akan tahu jadi sakit tu macam mana, sampai tak boleh nak bercakap. Jadi saya decide untuk pergi ke klinik untuk cabut gigi, tapi memang tak boleh. Dia hanya bagi ubat saja untuk hilangkan bengkak dan suruh datang pada minggu depan untuk kita cabut gigi. Jadi dekat situlah yang menjadi masalahnya, sebab saya tak nak cabut sebelum ni. So bila dah sakit tu orang nak cabut, memang tak boleh nak cabut dah. Jadi dekat sini saya nak ceritakan tips-tips macam mana anda semua boleh cabut gigi tanpa rasa sakit sekalipun masa nak cabut gigi tu, dah cuba cabut. Sebab ada kali takut demam apa semua kan. Jadi dekat sini saya nak ceritakan, okay, pertama sekali sebelum anda cabut gigi tu, anda perlu makan dahulu lah pagi-pagi tu kan. Kita makan dahulu, anda makan dahulu. Lepas tu sebab kita nak cabut nanti, kemungkinan kita susah nak makan untuk beberapa jam. Jadi kita makan dahulu sebelum cabut gigi. Okay, so selepas cabut gigi tu, kan doktor akan cabut gigi kita kan. So masa doktor dah cabut tu, dia akan macam tu kapas. Gigit kapas tu sekut kuat supaya darah tu akan berhenti. Kita nak stopkan darah tu, jadi kita gigit kapas tu. Okay, so lepas dah gigit kapas, kita dah keluar dari klinik. Kalau boleh cepat-cepat cari aiskrim vanila ataupun air sejuk, air ais apa-apa, kemudian kita minum. Air sejuk ni adalah untuk menghilangkan kita punya bengkak tu yang dekat gusi yang masih cabut tu. So selepas kita minum tu, kita terus makan ubat tahan sakit yang doktor bekalkan pada kita. Sebab biasanya lepas kita dah balik tu, dia akan bagi ubat tahan sakit. Jadi kalau boleh sebelum hilang dia punya bius tu, kita cepat-cepat makan. InsyaAllah petang tu memang anda dah tak rasa sakit apa-apa dan dah boleh makan macam biasa. Macam saya sendiri, saya ikut tips yang saya bagi tadi tu, memang petang saya dah boleh terus makan kumpul lekor. Sebab ada yang kata dia nak makan makanan lain semua tak boleh, supaya ada yang kata dia demam. Memang betul ada yang habis demam sebab sakit gigi geraham juga macam sakit gigi biasa, dia boleh pakai urat. Jadi memang boleh demam. Anda boleh follow tips yang saya beritahu tadi, InsyaAllah gigi anda tidak akan rasa sakit langsung selepas cabut gigi dan InsyaAllah takkan demam. Okey, satu lagi tips yang saya nak bagi tahu adalah tips ke bila anda perlu cabut gigi. Okey, macam ni, sakit gigi geraham ni dia akan sakit biasanya on off. Biasanya memang orang takkan cabut bila sehari dua sakit lepas tu hilang, sehari dua sakit lepas tu hilang, malas nak cabut betul tak. Jadi dekat sini bila anda perlu cabut adalah ketika gigi anda terlalu kerap sangat sakit. Kalau terlalu kerap sangat sakit, lebih baik cabut. Tapi cabut tu adalah cabut pada ketika gigi anda tidak sakit. Maksudnya macam katalah semalam sakit, jadi hari ni kita dah tak sakit, okey kita boleh pergi klinik macam tu untuk cabut. Sebab kalau dia datang lagi dan datang lagi bila anda nak pergi ke klinik, takut pada waktu tu dah dia dah sakit tu tak stop. Macam saya kena hari tu memang sakit tu tak stop 2-3 hari, memang seksa diri betul. Jadi anda perlu cabut gigi anda ketika dia kerap sangat sakit. Kecuali kalau jarang-jarang sakit itu okey tak apa, tak boleh cabut. Sebab gigi geraham memang kita guna untuk mengunyah. Jadi kalau gigi geraham jarang sakit tak boleh cabut. Kalau kerap sakit perlu cabut dan pergi ketika gigi tak sakit terus cabut. Okey, jadi itu saja tips daripada saya. Ingat, jaga gigi anda. Kalau gigi geraham anda sakit, terlalu kerap, anda perlu cabut gigi. Okey, jangan takut. Ikut tips yang saya beritahu tadi. Terima kasih. I gave you my heart.